Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mengenal sosok ulama yang hidup pada tahun 179 Hijriah. Imam Malik bin Anas ini adalah tokoh dalam bidang fikih dan hadis di Darul Hijrah. Beliau adalah sosok pendiri dari mazhab Maliki. Imam Malik dilahirkan pada zaman Al-Walid bin Abdul Malik dan meninggal di Madinah pada zaman pemerintahan Ar-Rasyid. Beliau tidak pernah keluar daerah meninggalkan Madinah. Sama halnya seperti Imam Abu Hanifah, dia hidup dalam dua zaman pemerintahan, yaitu pemerintahan Bani Umayyah dan Bani Abbasiyah. Akan tetapi hidupnya lebih lama pada zaman pemerintahan Bani Abbasiyah. Imam Malik menuntut ilmu pada ulama-ulama di Madinah. Di antara mereka ialah Abdurrahman bin Hurmuz. Dia lama berguru dengan Abdurrahman ini. Dia juga menerima hadis dari para ulama hadis seperti Nafi' Maula Ibnu Umar dan Ibnu Syihab Az-Zuhri. Imam Malik terkenal dengan sikapnya yang berpegang kuat pada as-sunnah, amalan ahli Madinah. Di antara murid-murid Imam Malik ada yang datang dari Mesir, Afrika Utara, Spanyol. 7 orang yang termasyhur dari Mesir ialah Abu Abdillah Abdurrahman Ibnul Qasim yang meninggal di Mesir pada tahun 191 Hijriah. Dia belajar ilmu fikih dari Imam Malik selama 20 tahun dan dari Lais bin Sa'ad, seorang ahli fikih Mesir yang meninggal pada tahun 175 Hijriah. Abu Abdillah adalah seorang mujtahid. Yahya bin Yahya yang menganggapnya sebagai seorang yang paling alim tentang ilmu Imam Malik di kalangan sahabatnya dan orang yang paling amanah terhadap ilmu Imam Malik. Dia telah meneliti dan mentashrih kitab Al-Mudawwanah, yaitu kitab terbesar dalam mazhab Maliki. Zahnun Al-Maghribi mempelajari kitab ini darinya, kemudian menyusun ulang berdasarkan susunan fikih Abu Abdillah. Kemudian ada yang bernama Abu Muhammad Abdullah bin Wahab bin Muslim. Dia dilahirkan pada tahun 125 Hijriah dan meninggal pada tahun 197 Hijriah. Beliau belajar dari Imam Malik selama 20 tahun. Setelah itu dia mengembangkan mazhab Maliki di Mesir. Dia telah melakukan usaha yang serius untuk membukukan mazhab Maliki. Imam Malik pernah menulis surat kepadanya dengan menyebut gelar Faqih Mesir dan Abu Muhammad Al-Mufti. Dia juga pernah belajar ilmu fikih dari Al-Lais bin Sa'ad. Dia juga seorang ahli hadis dan dipercaya dan mendapat julukan Diwanul Ilmi. Selanjutnya ialah Ashab bin Abdul Aziz Al-Qaisi. Beliau ini dilahirkan pada tahun yang sama dengan Imam Asy-Syafi'i, yaitu pada tahun 150 Hijriah dan meninggal pada tahun 204 Hijriah.
Lahirnya terpaut 19 hari setelah Imam Asy-Syafi'i lahir. Dia telah mempelajari ilmu fikih dari Imam Malik dan Al-Lais bin Sa'ad. Dia menjadi ikutan di bidang ilmu fikih di Mesir setelah Ibnul Qasim. Dia menghasilkan tulisan berdasarkan fikih Maliki. Imam Asy-Syafi'i pernah berkata, "Aku tidak pernah berjumpa dengan orang yang lebih alim dalam fikih daripada Ashhab." Selanjutnya adalah Abu Muhammad Abdullah bin Abdul Hakam yang meninggal pada tahun 214 Hijriah. Dia merupakan orang yang paling alim tentang pendapat Imam Malik. Dia menjadi pemimpin mazhab Maliki setelah Ashhab. Selanjutnya adalah Asbah Ibnul Faraj Al-Umawi. Dia dinisbahkan kepada Bani Umayyah karena hubungan hamba saya. Dia meninggal pada tahun 225 Hijriah. Dia belajar fikih kepada Ibnul Qasim, Ibnu Wahab, dan Ashhab. Dia adalah di antara orang yang paling alim dalam mazhab Maliki, terutama dalam masalah cabang mazhab ini. Selanjutnya, murid dari Imam Malik ialah Muhammad bin Abdullah Ibn Hakam yang meninggal pada tahun 268 Hijriah. Dia menuntut ilmu khususnya fikih kepada ayahnya dan juga kepada ulama mazhab Maliki pada zamannya. Dia juga belajar kepada Imam Asy-Syafi'i. Dia menjadi lambang kemegahan dalam bidang fikih hingga menjadi tokoh di bidang tersebut dan menjadi rujukan fatwa di Mesir. Banyak rombongan yang datang dari negeri Afrika Utara, Maghrib, dan Spanyol untuk belajar kepadanya. Selanjutnya ialah Muhammad bin Ibrahim As-Sakandari bin Ziyad yang terkenal dengan Ibnul Mawwas yang meninggal pada tahun 269 Hijriah. Dia belajar ilmu fikih kepada ulama semasanya sehingga dia mumpuni dalam bidang fikih dan juga fatwa. Karyanya berjudul Al-Muwazziyah, merupakan kitab yang agung yang pernah dihasilkan oleh pengikut mazhab Maliki. Ia mengandungi masalah hukum yang paling sahih, bahasanya mudah, dan pembahasannya menyeluruh. Di antara murid Imam Malik yang masyhur yang datang dari daerah Islam bagian barat ialah 7 orang. Di antaranya Abul Hasan Ali bin Ziyad At-Tunisi yang meninggal pada tahun 183 Hijriah. Dia belajar kepada Imam Malik dan Al-Lais bin Sa'ad. Beliau adalah seorang ahli fikih dari Afrika. Selanjutnya Abu Abdillah Ziyad bin Abdurrahman Al-Qurtubi yang meninggal pada tahun 192 Hijriah. Beliau digelari dengan Syabdun. Dia mempelajari Al-Muwatta langsung dari Imam Malik dan beliau adalah orang yang pertama yang mengembangkan Al-Muwatta di Spanyol. Selanjutnya Isa bin Dinar Al-Qurtubi Al-Andalusi yang meninggal pada tahun 212 Hijriah.
Ia adalah seorang ahli fikih dari Spanyol. Selanjutnya Asad ibnul Furad bin Sinan at-Tunisi. Dia berasal dari Khurasan di daerah Naisabur. Beliau dilahirkan pada tahun 145 Hijriah dan meninggal pada tahun 213 Hijriah. Beliau mati syahid di Sarkusah ketika memimpin tentara untuk membuka pulau Sisilia. Beliau ahli dalam bidang fikih. Beliau seorang pejuang dan pemimpin angkatan perang. Beliau telah menghimpun fikih Al-Madinah dan fikih Irak. Dia mempelajari Al-Muwatta dari Imam Malik. Dia juga mempelajari fikih Irak, di mana dia pernah bertemu dengan Imam Abu Yusuf dan Muhammad ibnul Hasan. Selanjutnya adalah Yahya bin Katsir al-Laisi al-Andalusi al-Qurtubi yang meninggal pada tahun 234 Hijriah. Beliau telah menyebarkan mazhab Maliki di Spanyol. Kemudian ada lagi Abdul Malik bin Habib bin Sulaiman As-Sulami yang meninggal pada tahun 238 Hijriah. Beliau merupakan tokoh fikih Maliki setelah Yahya. Kemudian lagi ada Sahnun Abdus Salam bin Sa'ad At-Tanuhi yang meninggal pada tahun 240 Hijriah. Beliau belajar fikih kepada ulama Mesir dan Madinah hingga menjadi ahli fikih dan tokoh terkenal pada zamannya. Beliau menulis kitab Al-Mudawwanah dalam mazhab yang menjadi sandaran mazhab Maliki.